Hati-hati. Bina naik malas. Malas ya, sembina naik. Am, am kita hanya nanti tak kita. Oh, nanti tak kau lah, lebih dah tak kita. Asal. Kalau nak kita ni ya jangan baca muka lagi. Dari ni dekit asal. Dari asal tu dekat asal. Orang abg ulah itu yang kau coba dah kau selfie nana. Ya mitu kau selfie nana. Oh, betul lah. Kata lah kau tu mula. Nana ya tu dia sunder kodi dekit. Kau tak betul lah. Aromun dia sunder kodi pintu nana. Ikan amar dah taramun tu nasi liar. Kau tak je. Kau jadi tak kanu? Jadi tak mau bayar curai. Kau goi loh isi kali fancy mar malaju. Bucun. Acara mah bunuh apa bunuh? Nana, mana yang najau kita? Bunuh, tulah bunuh. Kau ya, kisah sunder pun dari ya. Atau teman saya kau ni orang di belakang. Sunder tulah kita. Ayun, bunuh ayun. Acara aja. Jadi dia. Beli dia ada kau lalu bazar aja itu. Bazar aja mulai apa? Curai apa ni betul? Allah syukur lah ini. Teh cello, teh cello. Dek dia. Cello. Kau bawa ke? Boleh sih dari ujungnya na. Pau panggil si alam bye bye kita. Suku apa? Suku aja suku. Boleh boleh. Eh tension naik. Allah boleh boleh mana suki lah pernah. Kau sah kulit dia Allah suki lah pernah. Bicara ini Allah bicara korai ya suki lah pernah. Tumara mana korau pau panggil suki lah pernah kita Allah. Kau. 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 Gumai tu hal mana kita aja suku. Suku aja. Tiga sih tiga. Boleh o bani bawa jar. Gua bawa semua punno suki bawa jar. Bel dia re, ramaran no bela, cepca mobile lu ya di tar. Ada timun ni dia. Ibu bateri lagi faham lagi, cepca setan lu bagi tu. Lucu. Bajar lagi kan? Bajar lagi, dekhi ayu. Alle lu ibu na, alle lu ya ibu bagi. Bel cepca dah itu dek mu. Bajar lagi gulai gulai lu ya kita. Budbar lah tu hi mati kan. Dek ayu gulai lu ya ayu. Dek dah dia mu. Ayo jauh. Jai. Tuhan mobile mobile lu awal itu na, lucu ni. Dah bajar lagi le budmu. Dah bel tu je ibu, nak gua ye dah bel tu je ibu bagi lu jai. Naya anda kata ini kami tu lah, aku healthy mari, betul. Guna bawa kita hari ini, yes? Emne ni? Ne, emne waktu kuli. Wow, wajah. Healthy aku loh ini, ibu bapa. Ibu kunta fine nara bapa, jadi sesta mobile itu TV tu hari na. Ota kau sih loh isna? Hoi sih nan? Hoi tu hoi sih. Yo malik tu, bukan tak hoi pun ni versi malle. Malik tu kudia ya baru pun mukia kanu as. Aw kalau kalau aku versi mari deh, nu boh. Total lagi hoi sih, tak serta mobile lagi, naik kita ayo na. Ubah yo. Mana? Hoi sih, pun sungguh hoi sih nan. Hoi hoi. Aw, jaga sungguh as. Jaga versi. Hello, selfie. Anu ni cara betul. Baiklah. Cuba ikut gel dia baru deh. Baru. Lu sungguh orang sini. Benar. Ada kan loh ini? Lo. Jauh. Ajar gua sesuatu jauh. Jauh. Ada tu marmo. Eh.